Kenapa tarikh kemerdekaan ditetapkan pada 31 Ogos 1957? Kisah penentuan tarikh kemerdekaan ini telah dimuatkan dalam buku Anak Apak tulisan Subki Abdul Latif. Pemilihan tarikh 31 Ogos ini telah diputuskan dalam satu mesyuarat yang dihadiri Haji Ahmad Badawi, iaitu bapa Tun Abdullah Perdana Menteri ke-5. Bersama dengannya adalah Mufti Pulau Pinang, Syekh Abdullah Fahim. Beliau ini adalah datuk kepada Tun Abdullah. Dalam menentukan tarikh yang ideal, Tengku Abdul Rahman meminta pandangan Syekh Abdullah Fahim, memandangkan beliau merupakan seorang yang pakar dalam ilmu falak. Menurut Syekh Abdullah Fahim, tarikh 31 Ogos 1957 adalah tarikh yang baik kerana menurut kiraannya, pada tarikh tersebut semua planet akan berada dalam kedudukan sebaris. Namun sekiranya tarikh 31 Ogos 1957 tidak dipilih, maka tarikh yang elok selepas itu adalah 5 tahun lagi, iaitu 31 Ogos 1962. Inilah pendapat Syekh Abdullah Fahim. Namun Syekh Abdullah Fahim juga berpesan, sekiranya tarikh 31 Ogos 1957 tidak dipersetujui oleh British, beliau melarang pemuda-pemuda UMNO dari melakukan sesuatu perkara yang buruk. Pihak British akhirnya pada 20 Februari 1956 bersetuju dengan tarikh 31 Ogos 1957 sebagai tarikh untuk pengisytiharan kemerdekaan. Inilah sebab kenapa Malaysia merdeka pada 31 Ogos 1957, kerana hasil cadangan Syekh Abdullah Fahim, Mufti Pulau Pinang, setelah Tengku Abdul Rahman meminta cadangannya. Ulama dan umara perlu terus bergabung dalam membentuk dan memajukan Malaysia kini dan selamanya. Usas Pro, Assalamualaikum.